Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita ini masuk kepada menggunakan nikmat anggota kepada perkara-perkara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmat anggota yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita hendaklah digunakan untuk melakukan perkara-perkara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti berikut. Yang pertama, nikmat mata. Penjelasannya, hendaklah digunakan untuk melihat Al-Quran. Artinya melihat yang baik-baik kan. Melihat Al-Quran sebagai contoh. Melihat kitab-kitab ilmu pengetahuan yang berkebajikan. Apa saja kitab ilmu pengetahuan yang membawa kebaikan. Melihat langit dan bumi. Melihat langit dan bumi. Kenapa pulang melihat langit dan bumi? Melihat langit dan bumi itu tujuannya untuk melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Melihat kebesaran-kebesaran Allah taala. Ambil masa sekejap, merenungkan balik betapa besarnya kekuasaan Allah taala yang menciptakan langit dan bumi. Itu maksudnya. Bukannya melihat langit dan bumi saja-saja. Okey. Melihat sekalian makhluk Allah Subhanahu wa taala dengan tujuan untuk memerhatikan kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan segala makhluk itu. Kan? Ada kan? Macam yang cikgu cakap tadi. Melihat segala makhluk-makhluk Allah. Sebagai contoh melihat apa? Apa sajalah. Binatang macam itu. Unta. Misalnya kita ni melihat unta. Macam mana boleh unta tu Allah Ta'ala ciptakan. Ia makan pohon yang berduri-duri. Tidak yang kesakitan. Jadi makanan asasinya pulang. Pohon yang berduri-duri itu. Jadi membuatkan kita ni berfikir betapa maha besarnya Allah Ta'ala menciptakan. Ada rupanya makhluk yang boleh makan ranting yang berduri-duri tanpa merasa sakit. Malah jadi makanan sehariannya pulang. Umpamanya macam itu. Itu baru unta. Macam mana lagi yang lain? Lagi banyak. Bukan ia digunakan untuk melihat perkara-perkara yang diharamkan dan perkara-perkara yang ditegah oleh syarak. Janganlah melihat perkara-perkara yang indah baik. Baik, yang kedua, telinga. Hendaklah digunakan untuk mendengar bacaan Al-Quran. Contohnya mendengar bacaan Al-Quran, mendengar yang baik-baikannya. Mendengar ilmu pengetahuan yang berkebajikan dan mendengar zikir pada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Jangan digunakan untuk mendengar perkara-perkara yang haram, makruh dan sia-sia. Biarlah kita ni gunakan untuk mendengar ilmu pengetahuan yang berguna, yang bermanfaat untuk kita ni. Mendengar Quran itu tadi banyak lagi perkara di dalam Al-Quran yang indah kita ni ketahui. Jadi dengarkan. Kalau ada yang beserta maknanya lagi, itu lagi bagus supaya kita ni faham. Itu yang bisa kita ni faham, bertambah ilmu kita ni tahu apa isi kandungan Al-Quran itu sebenarnya. Kemudian yang ketiga, lidah. Hendaklah digunakan untuk berzikir dan mengingat Allah Subhanahu wa taala. Lidah kita ni biarlah dibasahkan dengan zikir, zikrullah. Apa saja zikirnya, la ilaha illallah ka, subhanallah ka, Allahu akbar ka, alhamdulillah ka, istighfar ka. Dengan membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran juga kita ni gunakan lidah kita ni itu untuk membaca Al-Quran ataupun mengucap syukur dan alhamdulillah kerana menerima nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ataupun lagi dengan menggunakan lidah itu untuk apa? Untuk mengajar ilmu pengetahuan yang berguna. Kalau macam cikgu, macam cikgu lah contohnya mengajarkan kamu. Artinya cikgu menggunakan lidah cikgu ini untuk apa? Untuk perkara-perkara baik dan berguna untuk murid-murid. Itu contoh yang paling hampir lah, yang senang dipahami oleh murid-murid. Tangan. Janganlah ia digunakan untuk melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti memegang atau
menjamah makanan atau minuman yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Janganlah tangan ini kita gunakan untuk mengambil makanan, maksudnya itu makanan yang haram-haram itu diambil, masukkan ke mulut. Itu maksudnya, janganlah kita gunakan tangan ini untuk membuat perkara-perkara yang indah baik. Perut, janganlah ia diisi dengan makanan atau minuman yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jaga perut kita ini, jangan biarkan masuk perkara-perkara yang haram. Kedudukan orang yang bersyukur. Nabi Muhammad SAW ada bersabda mengenai orang yang bersyukur, yaitu seperti berikut. 1. Orang yang kenyang yang bersyukur mempunyai kedudukan yang sama dengan orang berpuasa yang sabar. Nampak di sana betapa tingginya kedudukan bersyukur itu. Sama macam orang berpuasa yang sabar. Orang berpuasa lapar lagi. Ini kenyang. Sudah terperut kenyang penuh. Kan? Tapi disebabkan bersyukur pasal dia kenyang ini, kedudukannya sama dengan orang yang berlapar-lapar puasa yang sabar. Yang kedua, orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala hal digelar sebagai hammadun, yaitu orang-orang yang memuji Allah Subhanahu wa taala. Di akhirat nanti mereka akan berdiri sebagai satu kumpulan dan diberikan kepada mereka itu satu panji-panji dan mereka dimasukkan ke dalam syurga. Mudah-mudahan kita ni pun sama juga tergolong dalam golongan orang-orang hammadun ini, yaitu orang-orang yang memuji Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat nanti. Amin. Sampai di sini saja. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.